Rồi là tay tay thắng hai lô kì tay tay Mr. Ran Mr. Ran làm cái hạt la hạt làm cái bà vừa sẽ ra cho tao đập đi nào đi bắt cái đó làm cần mà tao bơi tay tay Hello guys, bol. Hi guys. Maza now. Matre. Matre. Mi ada cantik asli kan? Mi itu kati, kati wali kati. Hari Diwali ay, kan? Hari ya. Hari Diwali ay. Hatlam ke tu hatlam nak terus? Asli saya pakai tak. Pasal apa kerasa? Pasal. Mama ni kata, susu. Bol. I got it. Kadun ko. Hi guys. Nila. Tu bola tak? Mei pakar tak? Bol. Mei pakar tetam. Kena ke pakar tu? Tu. Dah pakar. Toy. Toy. Bol. Tabak. Mana? Lagi tak kau menanda aku, lagi nanda aku. Tunggu mei aku. Mana aku? Halo. Tak kuno kah kali? Putar mato. Karena tak. Bertanda pendut. Ikdal tak. Setelah penuh halak, kalau tidak putar, halak. Halak, halak, halak. Zaki, kalau tidak tahu, ini halak, tidak tahu. Daun, aku. Satu, ya. Itu, aku, cek. Aku, cek. Aku, cek. Ada,
Kita dapat asli masa kerja, dapat kita jual, kita jual cerang. Baik, baik, baik.